Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Pelakon Diana Daniel memberi perkongsian dengan peminat mengenai pengalamannya sebagai artis yang dikatakan indah kabar dari rupa. Menerusi Insta Stories, peminat mengajukan soalan kepada Diana mengenai pengalamannya sebagai artis. Diana Daniel kemudian memberikan contoh bagi drama 20 episod dan syuting selama 3 bulan. Pelakon tersebut akan mendapat standard rate sebanyak RM2,000 bagi setiap episod. Menurut Diana, kebiasaannya pelakon akan mengambil pembantu peribadi disebabkan faktor masa bekerja kadangkala sehingga ke pagi. Tambahnya lagi, Diana turut memberitahu bahawa gaji pelakon tidaklah gak seperti yang orang ramai sangkakan. Menurut Diana, mereka yang ramai sebagai freelancer selepas selesai satu projek, mereka akan berehat dalam sebulan. Mereka juga perlu berjimat untuk membayar segala keperluan dan sewaktu tiada tawaran kerja. Pelakon filem Kami Histeria ini mendedahkan bahawa setiap pelakon perlu lalui pengalaman bertahun-tahun untuk menetapkan bayaran RM2,000 bagi setiap episod. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.